Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat rahimakumullah. Dalam pertemuan kita pada kali ini, saya ingin memaparkan untuk renungan kita bersama sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melalui jalan-jalan kehidupan sebagai ahli syurga untuk mendapat hidayah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang saya nak bawakan dalam sebuah kitab yang berjudul Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali. Dalam kitab ini, dalam bab yang pertama, memaparkan kepada kita tentang apakah jalan-jalan, apakah langkah-langkah sebagai seorang mukmin untuk melalui kehidupan harian. Yang pertama, adab bagi bangun daripada tidur bagi kita sebagai orang mukmin. Apa kata pengarang kitab ini? Hendaklah engkau berusaha supaya dapat bangun daripada tidur sebelum terbit fajar. Jadi kita sebagai seorang mukmin, kita kena bangun awal. Orang Yahudi berbeza dengan orang-orang mukmin. Orang-orang Yahudi tidurnya lambat, bangunnya lambat, bangunnya lewat. Sebab tu orang-orang Yahudi dia tidur, cari jalan supaya kita ni leka tidur lambat sampai pukul 12, sampai pukul 1, penuh dengan rancangan-rancangan TV supaya kita leka, kita lewat, kita tidur. Supaya apa? Supaya kita bangun pagi esok, bangun kita lambat, subuh gajah. Bagi sebagai orang beriman, dia hendaklah bangun awal sebelum naiknya fajar. Jadi sebelum naiknya waktu subuh, sebelum datangnya waktu subuh, kita kena bangun dah. Bangun. Kenapa? Sebab bila kita bangun awal itu, banyak perkara yang kita boleh laksanakannya supaya kita tidak tergopoh-gopoh. Maka bila kita bangun itu, hendaklah zikrullah yang mendahului segala-gala sesuatu. Bangun kita, sebelum kita buat apa, kita berzikir dulu. Bukan kita bangkit tu kita pegang handphone, itu tak kena. Bangun tu khabar-khabar, tengok WhatsApp dulu, itu tak kena. Itu bukan jalan-jalan hidayah tu. Bangun tengok Facebook dulu, itu tak kena. Bangun kita, hendaklah kita berzikir. Sama ada zikir itu zikir yang kita lafazkan di lidah kita, atau zikir itu kita lafazkan di dalam hati kita. Dan permulaan zikir kita bila bangun pada tidur, maka hendaklah kita membaca Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Seperti mana kata Abu Huzaifah dan juga Abu Zar, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam itu apabila dia baring aja nak tidur, dia baring je, dia akan baca Bismikallahumma ahya wa amut. Yang pertama. Dan bila dia bangun daripada tidur, dia akan baca Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Lepas tu kita sebagai seorang mukmin yang melalui jalan-jalan hidayah ini, tak selayaklah bagi kita sebelum tidur tu tengok handphone, tengok main Facebook sampai terlelap. Kadang-kadang terlelap, jatuh handphone, kelepuk kena gigi, patah gigi. Kadang-kadang tu jatuh atas perut. Duk tengok handphone, terlelap, pum, jatuh handphone atas kepala. Allahu Akbar. Bangun pagi esok, capai handphone dulu. Mana handphone? Cari handphone dulu. Tak selayak sebagai orang mukmin yang melalui jalan-jalan hidayah untuk menuju ke syurga. Jadi bila kita nak tidur, ikut cara Nabi bila nak tidur, dia melentang kita baca Bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama Engkau ya Allah yang telah menghidupkan dan akan mematikan. Jadi kita nak tidur tu dikira nak mati tu, sebab roh kita dah keluar. Jadi sebab tu itu bacaan kita. Dan mungkin kita nak tambah lagi dengan baca ayatul kursi, kita nak baca 3 kul, silakan. Tapi yang ini sekurang-kurangnya kita kena baca sebelum kita tidur. Dan bila kita bangun daripada tidur, terus kita baca Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Maha suci Allah yang telah menghidupkan kami setelah kami dimatikan, yakni pada malam tadi.
Tuan-tuan puan rahimakumullah, doa-doa ni dulu waktu kita kecil dulu berabuk dah kita hafal. Semua dah hafal lah, tak ada masalah dah. Tapi bila dah tua-tua ni, usahakan kata tak baca, silap-silap dah lupa dah. Tapi kita sebagai seorang mukmin yang melalui jalan-jalan hidayah untuk menuju ke syurga, kita kena peringat balik. Ini yang kita mula-mula jaga-jaga kita, terus kita kena baca memuji Allah. Nah, sebab tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila seseorang itu tidur, dia akan diikat dengan 3 tali di tengkuknya oleh syaitan. Siapa-siapa tidur, tiap kali kita tidur, datang syaitan ikat dekat tengkuk kita dengan 3 tali. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, 3 tali itu takkan terputus sehinggalah apabila kita bangun daripada tidur, kita baca alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. 1 tali putuslah tadi. Dua lagi tadi ada. Kita masuk dalam bilik air, kita dah siap buang air, kita bergosok gigi dan seumpamanya, kita mandi, last kita pun ambil uduk kan. Bila kita ambil uduk, bila ambil saja uduk, putus lagi tali yang kedua, tali syaitan yang kedua. Ada lagi satu lagi, kita pun keluar, kita mungkin kita ada masa, kita bangun awal kan, kita ada masa untuk sembahyang sunat tahajud, ataupun kita tak sempat nak sembahyang sunat tahajud, terus kita sembahyang pergi ke masjid, sembahyang sunat tahiyatul masjid, atau sembahyang sunat subuh, atau sembahyang subuh nanti, sama ada sembahyang sunat atau sembahyang yang wajib, maka terputuslah tali dia yang ketiga. Maka bila terputus ketiga tali itu, selamatlah kita daripada gangguan syaitan. Sebab apa? Syaitan ni kalau kita diganggu, Allahu Akbar, hati kita kalau diganggu oleh syaitan, hati kita akan jadi bakhil, kedekut kita, ya Rabbi. Kalau hati kita kalau diganggu oleh syaitan, maka kita akan jadi pemarah, kita akan jadi pendengki, kita akan jadi iri hati kepada orang lain, dan segala-gala sifat mazmumah terdapat di dalam hati kita. Dan begitu juga kita selamat daripada perasaan-perasaan malas. Perasaan-perasaan malas ini dia antara ciri-ciri gangguan-gangguan syaitan. Kita nak pergi kerja pun kita rasa malas, nak tolong dekat dapur pun rasa malas, nak tolong sapu sampah pun malas, segala-gala malas, dia tidur. Ni ciri-ciri orang-orang malas ni, dia adalah merupakan antara ciri-ciri gangguan-gangguan syaitan. Siapa-siapa yang ketiga-tiga tadi itu terputus, maka dia akan terselamat daripada gangguan syaitan, dan dia akan jadi orang yang rajin, orang yang efisien dalam kehidupan dia. Dan seterusnya kata pengarang kitab, setelah dah selesai itu, apabila engkau memakai pakaianmu, maka hendaklah engkau niatkan dengannya menjunjung perintah Allah Ta'ala pada menutup auratmu. Seterusnya, kita nak pakai pakaian. Sebagai seorang yang mukmin, dia hendaklah memakai pakaian dengan niatnya, tujuannya ialah kerana Allah. Janganlah kita pakai pakaian itu tujuannya untuk menunjuk-nunjuk kepada manusia. Maka sebab tu bukanlah maknanya kita nak kena pakai tu pakai yang buruk. Tak. Allah pun suruh kita pakai yang elok. Malah kata Allah Subhanahu Wa Taala, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ambillah pakaian-pakaian kamu, perhiasan-perhiasan kamu yang cantik untuk kita pergi ke masjid. Untuk pergi ke masjid pun pakai yang elok, bukan pakai yang serobeh, bukan pakai yang dah lama yang berkarat seh. Kita pakai yang paling cantik. Sebab Allah itu cantik, dan Allah itu suka kepada kecantikan. Jadi kita pakai yang elok. Dekat masjid pun kita pakai yang elok. Kita keluar pergi kerja pun kita pakai yang elok. Kenapa? Sebab kita kena faham bahawa Allah itu cantik dan dia suka kepada kecantikan. Maka kita pakai yang cantik itu bukan pasal nak tunjuk ke orang, kita nak tunjuk ke Allah, sebab Allah suka. Bila Allah suka, Allah akan bagi rahmat kepada kita. Maka jadi dengan cara itu, kita telah melalui kehidupan kita dengan cara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Wallahu a'lam.